أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. Sesungguhnya orang yang paling dekat kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, yang paling dekat agamanya dan paling besar cintanya, ialah orang-orang yang mengikutnya dari kalangan umat yang memeluk agama, yakni agama Allah Ta'ala al-Islam yang dibawa, dan melaksanakan apa yang dia terima daripada hadrat Tuhan. Itu dikatakan orang yang aulan nas bi Ibrahim, mana yang memberikan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan seterusnya mengikut apa yang dibawa oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Wa hadzal nabi walladzina amanu, dan Nabi ini, hadzal nabi itu wa huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diutus dari kaum pembela Ibrahim, tunduk kepada ajaran dan berasal dari keturunan. Walladzina amanu, serta orang-orang yang beriman kepada Nabi, yaitu Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kitab yang dibawa, yang menasahkan semua kitab terdahulu dan menjelaskan jalan tauhid zat, mana tauhid az-zati, mana membawa manusia kepada beriman sungguh kepada keesaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tauhid mana mengesahkan, menolak pahaman tasyrik, menyekutukan Tuhan. Dan itulah seruan para Nabi dan Rasul alaihi wassalatu wassalam. Dan Allah yang maha memberi petunjuk kepada hamba-hamba ke arah tauhidnya, merupakan ila waliyul mu'minin, adalah pelindung semua orang yang beriman, pelindung, penjaga, pengawal, ya, yang memurniakan segala kurnia ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Diberikan kepada orang beriman dan orang-orang yang bertauhid, yang senantiasa menghadapkan keridaan Allah di segala keadaan mereka, sentiasa menghadapkan keridaan Allah, sentiasa mencari redha Tuhan di segala keadaan mereka. Dalam apa keadaan mereka sentiasa menjaga supaya duduk dalam keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam arti kata lain, mereka sentiasa mentaati perintah Tuhan, sebab dalam mentaati itulah ada keridaan Tuhan. Dalam mentaati Allah ada keridaan, dalam menderhakai Allah ada kemurkaan. Mana disimpankan tiga perkara dalam tiga perkara: disimpankan redha dalam taat, dan disimpankan murka dalam maksiat, ya, dan disimpankan wilayah, makam kewalian itu adalah di dalam qalbi mukmin, iaitu orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian mereka selalu mengutamakan urusan agama. Disebut orang beriman yang sebenar, mereka meletakkan urusan agama itu di atas segala daripada urusan-urusan yang baik.
di mana urusan agama merupakan matlamat kehidupan dia, untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Kerana mereka tidak pernah disibukkan hal lain yang dapat memalingkan mereka dari Allah, berupa gemerlap dunia yang dapat membuat manusia lupa albah daripada zat yang maha melindungi. Untuk mereka dikawal oleh Allah Ta'ala dengan taufik, mereka selamat daripada kekufuran, inayah, mereka selamat daripada dosa besar dan kecil. Dan dari ayat mereka dapat terpelihara kalbi mereka daripada kelalaian. Sebab lalai merupakan musuh yang paling bahaya dalam perjalanan seorang menuju kepada hadrat Allah Subhanahu wa taala. Semua itu adalah hakikat bantuan daripada pencipta, pentadbir, pemurnia yang maha esa adalah Allah Subhanahu wa taala. Waddat ta'ifatun min ahli kitab, dan segolongan daripada ahli kitab, jadi orang yang berikan mereka kitab Taurat, Injil, akibat kebusukan jiwa mereka. Ahli kitab mana orang, kalau kita dipanggil ulama, orang yang mempunyai pengetahuan, kefahaman tentang kitab Allah Subhanahu wa taala. Maka dipanggil ahli kitab. Jadi oleh kerana jiwa mereka rosak, hati mereka tadi tidak dikawal, menjadi busuk, ya, kebencian dan menggumpal di hati mereka, dan kedengkian mereka setelah agama Islam muncul, ya, itulah ingin laudillunakum, menyesatkan kamu, yakni membingungkan dan menyimpangkan kamu dari syariat yang benar serta dari jalan iman dan tauhid. Mana ayat ini turun ketika orang-orang Yahudi menyeru Uzaifah bin Yaman radhiyallahu an, dan juga Ammar bin Yasir radhiyallahu an, dan Muaz bin Jabal radhiyallahu an agar memeluk agama Yahudi. Mereka kempen Sayyidina Uzaifah, Ammar, dan Sayyidina Muaz untuk meninggalkan agama Allah SWT sempurna, menjadi kufur, mengikut agama mereka. Dikira-kira inayah yang mereka dilakukan. Dan padahal mereka sebenarnya tidak menyesatkan dengan kesesatan itu, melainkan diri mereka sendiri. Kerana kesesatan yang mereka lakukan itu akan membuat azab yang ditimpakan kepada mereka berlipat ganda. Mereka merupakan ahli kitab, mereka yang mengetahui kebenaran Rasul akhir zaman, yaitu Nabi besar Muhammad SAW. Mereka menyembunyikan semua. Ini adalah berpunca daripada kerosakan hati yang berpolis, ya, parah dengan sifat hasad dan dengki kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan mereka tidak menyadari, ma yashurun, mereka tidak menyadari, yakni bahawa bahaya dan peringatan tersebut. Ketika juga ahli kitab, mereka menjalankan program jahat mereka, menghasut dan menarik secara halus di kalangan sahabat-sahabat yang beriman kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Walhasil tidak ada mereka itu menyesatkan mereka diri mereka. Ma yudilluna illa anfusahum wa ma yashurun. Kadang mereka tidak perasan ketika dia mereka buat tidak menjahanamkan mereka sendiri. Jadi maknanya ada di kalangan orang yang berilmu, pada kita itu ulama, orang alim yang tersesat. Sebab itu sekadar ilmu saja tidak cukup. Juga tidak ada ilmu, lagi tidak boleh beriman, tidak boleh beramal melainkan dengan ilmu. Dan sekadar ilmu tidak cukup melainkan dengan beramal. Dan amalan mestilah diikat kemas dengan keikhlasan kepada Allah.
Tiga benda ni bila dicantum al-ilmu, al-amal, al-ikhlas. Al-ilmu, al-amal, al-ikhlas kalau menjadi insan yang sebenarnya bertakwa kepada Allah Ta'ala, yang diangkat darajatnya oleh Al-Quran. Inna akramakum indallahi atqakum. Inna akramakum, semua semulia-mulia kamu di sisi Allah. Illa atqakum, orang yang paling tinggi darajat takwa. Qala Allah Ta'ala ya ahlal kitab, wahai ahli kitab yang mengaku beriman kepada Nabi Musa yang ada di tangan mereka Taurat, dan beriman juga Nabi Isa serta mempelajari kitab-kitab keduanya, Nabi Allah dipanggil orang ahli kitab. Maka telah seru mengkeji kedudukan jahat mereka, iaitulah lima talbisunal haqqa bil batil wa taktumunal haqqa wa antum ta'lamun. Lima talbisun, wahai ahli kitab, kenapa maknanya? Lima takfur, ya al-kitab, lima takfuruna billah bi ayatillahi wa antum tashhadun. Kenapa atau mengapa kalian mengingkari, mana mengkufurkan ayat-ayat Allah, dan tidak beriman dengan Al-Quran yang diturunkan kepada kedua Nabi, yaitu Nabi Musa dan Nabi Isa, yang ada dikandung dalam menceritakan kedudukan Nabi akhir zaman Rasulullah SAW, yang isinya menuturkan tentang kerasulan, itu Nabi besar Muhammad SAW, dalam kedua kitab Taurat dan Injil, di mana mereka yang diberikan ilmu menguasai Taurat dan Injil mengetahui, tapi kenapa mereka kufur dan kenapa mereka menyembunyikan? Ibu daripada kerosakan jiwa, iaitu hati mereka telah kotor dibalut oleh bara yang kuat, itulah hasad. Wa antum tashhadun, padahal kalian menyaksikan terang dalam kitab yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ia telah pada tangan mereka sekali, menerangkan dengan jelas kedudukan kelahiran Nabi akhir zaman penutup dan Nabi dan Rasul. Kemana kamu menyaksikan di dalam kedua kitab itu, Taurat dan Injil. Itu iaitu berbagai penjelasan tentang sifat dan ciri-ciri Nabi yang kalian tunggu-tunggu kedatangannya. Oleh kerana kitab mereka pegang itu ada menceritakan penutup Nabi akhir zaman, sehingga ada di kalangan mereka yang menamakan anak-anak mereka dengan nama Nabi akhir zaman, oleh kerana kuat keyakinan mereka dan harapan supaya penutup Nabi ini di kalangan Bani Israel, di kalangan golongan mereka. Tapi setelah Nabi itu muncul, dan bukan daripada kalangan bangsa mereka dan kabilah mereka, jadi hal setelah itu Rasul atau muncul, kenapa kalian mengingkarinya dengan pembangkangan dan kesombongan kalian? Bahkan kemudian kalian mengubah dan menyimpangkan isi kitab kalian secara zalim dan curang. Mereka ubah isi kitab yang berhubungan dengan Nabi besar Muhammad SAW, kejahatan mereka. Sebab itu kalau kita lihat bahawa kitab Taurat, Injil, Zabur, semua itu adalah turunkan kepada Nabi dan wakil Nabi juga. Maka kitab ini diubah berlainan dengan Al-Quran. Quran kitab yang paling sempurna dan diturunkan pada Nabi yang paling sempurna, Nabi yang paling afdal. Kalau tidak, ini tidak dijadi ke langit bumi semua makhluk, begitu hebat. Tetapi adalah tak serahkan Quran kepada Nabi SAW. Quran Allah Ta'ala jaga sendiri. Wa innahu lahafizun, Allah Ta'ala yang jaga Quran. Sebab kita Quran tidak jatuh berubah. Quran Allah Ta'ala jaga sendiri. Satu huruf pun kita diubah sampai kiamat. Berbanding dengan kitab dahulu, Taurat diberi pada Nabi Musa. Ketika Nabi Musa ada, alhamdulillah Nabi Musa wafat, habis dikerjakan kitab. Mereka ubah isi kandung kitab tersebut dan mereka samarkan, terutama tentang kelahiran Nabi akhir zaman. Itu antara perkara-perkara yang didedahkan oleh Al-Quran, kejahatan ulama-ulama Bani Israel.
Dia pertama mereka kufur, mereka tidak mau iman. Kemudian Allah menyatakan ya ahlal kitab, wahai ahli kitab. Ada ulama-ulama yang memahami akan kitab Taurat, Injil, yang telah memalsukan isi kitab Allah Ta'ala secara zalim dan dusta. Mereka mengubah kitab. Lima talbisun al-haq. Mengapa mereka mencampur adukkan yang hak, yang tampak jelas dan nyata, yang turunkan dari hadrat Allah Ta'ala, dicampur adukkan bil batil, dengan kebatilan yang sama, tambah-tambahi dan palsu yang berasal daripada kamu sendiri. Itu mereka ubah kitab sama tentang sifat Nabi akhir zaman. Wa taktumunal haqq, lalu kamu sembunyikan kebenaran atas diutusnya Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini satu jenayah paling besar, yaitu mereka menuntut dan memalsukan serta mereka memesongkan, menyembunyikan kebenaran yang amat besar. Dan padahal antum ta'lamun, kemudian kalian kamu mengetahui kebenarannya di dalam hati kalian, bahkan mengetahui hakikat kebenaran itulah yang didedahkan secara terang bagi di dalam Taurat, Injil. Tetapi kalian tidak mahu mengakuinya disebabkan dengki dan kezaliman. Dengki di mana sifat lebih. Sifat dengki bila menguasai seorang habis, tak ada arti ilmu yang ada pada diri. Tidak ada arti amalan bagi bukan. Dia akan jadi dosa habis. Hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Hasad dengki dia memakan semua amalan, bandingan macam api memakan kayu yang kering. Maknanya habis semua sekali. Sebab apa begitu hebat? Kerana nikmat-nikmat yang diberi, terutama yang diberi adalah ayat nikmat besar, nikmat risalah, nikmat kerasulan. Maka mereka dengki. Bila dengkinya seolah-olah mereka mencabar ketentuan Allah Ta'ala. Nikmat yang diberi pada insan, pada makhluk adalah taksis iradat Tuhan dan taksirul qudrah, pelaksanaan kudrat telah ditentukan iradat. Boleh mereka hasad seolah-olah mereka membangkang keputusan Tuhan itu tempat salah besar. Maka sesuai dengan itu mereka ini dikutuk dan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab mereka ini dilabelkan dan diabadikan kisah-kisah yang jenayah besar mereka terhadap Rasul akhir zaman dengan pendedahan yang terang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar umat di kemudian ini jangan meniru sifat-sifat ahli kitab yang mana mereka telah dirosakkan oleh pengaruh hawa nafsu mereka, menutup kebenaran daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan waqala ta'ifatun min ahli kitab ila akhir. Sadaqallahu. Bismillah.